Jadi sebelum saya mula, saya ingin perkenalkan sikitlah kita punya speaker ni yang sangat hebat. Beliau bekerja di salah sebuah syarikat MNC di Malaysia. Dia mulakan dengan produk Nutrilite. Dia tertarik dengan produk Nutrilite. Jadi selepas dia percaya dengan produk Nutrilite ni, dia sangat-sangat percaya. Jadi dia mulakan perniagaan. Jadi hari ini beliau merupakan seorang founders Platinum. Hebat tak? Hebat kan? Okey, jadi beliau juga sudah mengambil suplemen lebih 10 tahun. 10 tahun mestilah kita dah sangat percaya dah. Memang produk ni berkualiti, berkesan, dan kita tengok apa yang dia akan kongsikan kepada kita untuk tentang Nutrilite ni. Jadi tanpa buang masa, saya akan terus mempersilakanlah kita punya speaker, Founders Platinum Lee Chi Meng. Dipersilakan. Ya, Assalamualaikum, selamat malam ya. Ya, nama saya Chi Meng. Ya, dengar suara saya tak? Kalau dengar bagi respon 5555. Oke ya. Oke, kita mulai ya. Di sini thank you kepada MC ya, 50, dan kepada juga ECY kita memberi peluang untuk saya berkongsi ya dalam Bumi Meeting, Zoom meeting malam ni ya. So malam ni topik kita memang cukup hangat lah yang baru-baru ni kan. Sebelum tu biar saya share screen dulu. Sudah share, boleh start. So share ya. Sudah. Okay. So di screen ni kita boleh nampak kan, memang Malaysia sudah masuk ke, orang kata kita dalam wave kedua lah, tapi tak pasti. Yang ini dalam Oktober 6 ini kita sudah mencapai ya new cases 691. Yang ini memang juga membahayakan kan. Dan untuk malam ini juga yang terbaru ya 16 Oktober, kes baru adalah 629, memang mencatat 3 digit ya. Yang sebelum wabak COVID yang pertama pun tak pernah mencapai digit yang begitu tinggi lagi. Tapi boleh dikatakan, boleh kata kita semua rasa bahaya juga dalam keadaan wabak COVID ini ya. Dan boleh dikatakan yang kebanyakan kita tengok kematian ya semakin juga bertambah. Yang hari ini jumlah kematian sudah mencapai 176. So yang semua kematian ini kebanyakan mereka adalah ada secara dijangkiti ya penyakit kronik seperti kencing manis ataupun sakit jantung, ataupun boleh dikatakan mereka ada kolesterol high tinggi ya. So kita memang tak ada vaksin untuk COVID ini. Apa yang kita buat ialah kita kena jaga kesihatan kita sendiri dulu ya. So boleh nampak di sini masa COVID ya yang MCO ni ya, waktu yang selepas CMCO kan, memang orang boleh keluar dan boleh nampak banyak orang sudah akan pergi trend pergi hiking ataupun menaiki bukit. Tetapi di Penang, saya tak pasti di Belah Selangor, tapi di Penang boleh dikatakan setiap bulan pun orang pass away ataupun mati disebab mendaki bukit ya, sebab sakit jantung. So kenapa ni boleh berlaku ya? Kita tengok sebenarnya mereka kebanyakan orang yang pergi hiking ni ataupun selepas senaman, biasa you boleh tengok selepas senaman mereka akan bawa dengan bag ya, makanan ya. Sebab pada pendapat mereka, sebab hari ini saya ada buat exercise ataupun ada olahraga, so bolehlah saya makan lebih sikit. Tapi sepatutnya buat macam tu memang tidak menggalakkan buat benda-benda tu, sebab ini akan menjadikan kesihatan kita ya. Okey, sebab you boleh nampak di sini ya, benda-benda ni berlaku sebenarnya adalah disebabkan oleh pemakanan kita ya, pemakanan yang tidak sihat. Lagipun waktu MCO ni kebanyakan orang tak bersenaman kan, tapi waktu selepas CMCO ni, iaitu selepas pemulihan MCO ni, mereka kebanyakan akan keluar pergi senaman, tetapi mereka tak tahu sebenarnya mereka ada dijangkit penyakit kronik ya, yang mungkin akan membawa kesan ya negatif kepada mereka ya.
Dan di mana mereka kebanyakan itu adalah obesity. Mereka pun tak pasti ya. Dan ada juga disebabkan obesity ini ada disebabkan oleh mereka mempunyai diabetes juga sebab mereka mengambil lebihan lebihan gula dalam badan itu. Dan lebihan itu gula itu akan sentiasa terbentuk dalam aliran darah mereka. Yang inilah yang punca pertama kepada risiko penyakit jantung yang seperti apa yang berlaku tadi semasa mereka selepas hiking mereka mati macam tu saja. Okey. Yang lagi satu yang memang dalam masa MCO ni kan semua orang tidak dapat keluar ke mana-mana, tetapi masakan ataupun memasak di rumah ada satu trend satu trend untuk semua orang termasuk saya lah. Tetapi yang penting sekali yang kebanyakan masakan itu adalah sihat untuk kita tak. Itu yang boleh dikatakan. Kita tengok di sini waktu di MCO ni kan kucing ataupun binatang pelihara mereka ada feed kan. Tapi selepas tu boleh nampak kucing itu pun double size ya. Ini adalah sebab waktu MCO kan apa pun tak boleh buat, yang boleh makan saja kat rumah ya. Dan lebih-lebih lagi masakan di Malaysia ni cukup enak ya. Macam-macam masakan ada ya. Ada macam-macam lah. Dan orang masakan Melayu, masakan Cina, masakan India, masakan Korea, masakan Japanese, masakan Thailand, macam-macam. Kita ada peluang boleh dikatakan makanan di Malaysia ada surga untuk orang makan ya. Dan kenapa benda ini berlaku ya? Sebab you tengok kenapa ramai orang tidak mempunyai berat badan yang ideal. Itu adalah sebab makanan yang kita makan itu terlampau banyak kandungan terlampau banyak gunakan gula dan minyak dalam masalah makanan kita. So yang ini ada cukup membahaya kepada kesihatan kita. Especially you tengok catat yang ni Malaysia adalah nombor 1 di Southeast Asia yang boleh kata menghadapi masalah obesity ataupun yang nombor 1 boleh dikatakan you tengok di sini 45.3% iaitu di Malaysia itu population di Malaysia itu adalah gemuk ya. Dan ini angka ni akan mencatat lagi tinggi ya. Di sini you boleh nampak di sini ya. Kita boleh capai 4.5 million by 2027 iaitu tahun ni lah. So boleh dikatakan half of Malaysia, 10 orang half 50% kita semua adalah mungkin adalah obesity dan mungkin akan menghadapi penyakit kronik ini macam stroke, diabetes ataupun penyakit jantung. Especially itu lagi satu adalah yang itu stroke lah. Okay. So adakah kita cegah ya? So yang penting sekali kalau kita nak mengelakkan daripada penyakit kronik ini, yang penting kita kena tahu adakah kita cegah ya. Kadang-kadang kita tak pasti ya. Biasa kita rasa kita sihat ataupun cegah adalah kita tak sakit ya. Tapi sebenarnya kalau kita tak sakit adakah kita cegah? Kita pun tak pasti ya. So apa yang perlu kita buat? Perlu kita buat. Okay. Ya, yang penting sekali yang nombor 1 ialah kita kena tahu menguruskan berat badan kita ya, iaitu dalam malam ini kita akan bincangkan mengapa kita kena menguruskan berat badan kita, iaitu pengurusan berat badan cukup penting ya. Sebab kalau kita menguruskan badan kita lebih sihat, kita akan meningkatkan sistem imunisasi kita ya. Kalau imunisasi kita kuat, bermaksud kita tak senang dijangkit oleh apa-apa penyakit ya. So gambar aja di sini boleh nampak yang kenapa di mana kita katakan kita adalah sihat. Yang penting yang pertama sekali kita boleh tengok daripada body fat percentage ya, iaitu peratusan body fat kita ya. So di sini biasa kalau 35-40 ni di kategori bahaya lah. Yang ini pun kategori obesity ya. So sangat kecewa sekali ya. Malaysia kebanyakan menghadapi masalah ini. So yang paling bagus ada di sini ya, 16 sampai 19 begitu dengan untuk kaum wanita ya, for women pun ada di sini. So yang takut sekali orang Malaysia semua kebanyakan ada di sini. So, okay. So selain daripada body fat, lagi satu adalah BMI kita ya. Kita pun selalu kena tahu
berapakah BMI kita. So kalau kita ada dalam sihat, kita tidak boleh melebihi daripada 24 ataupun 25. Adalah yang paling bagus healthy adalah antara 20 ataupun 20 sampai 22. So body mass index ni sentiasa kita boleh diukur melalui color scan, ya. Dan tetapi ada orang tanya, so kadang-kadang ditengok adakah BMI ni boleh diukur sebagai tepat sekali untuk semua orang. Mungkin dia tidak akan jadi tepat bila orang itu ada buat senaman ataupun mempunyai masa. Dari slide ni kita boleh tengok yang dua-dua ni pun BMI 30 pun 35. Tetapi mana you nampak lebih fit ataupun lebih sihat? Yang ini kan di belah kiri kita ya. Di kanan guru nampak dia ada buncit. Kenapa macam itu? BMI dia mungkin ada 35. Dia bermaksud dia feel kan ada obes. Tetapi sebenarnya tidak, sebab bila dia ada otot, bermaksud ya bila dia ada otot ni, BMI itu tidak akan ambil kira dalam untuk bodybuilder. So yang penting sekali di sini ialah penting kita kena buat senaman selalu selain daripada pemakanan ya. Okay, sesuai number bukan satu yang boleh diukur sebagai tanda untuk sama ada kamu mendapati indeks BMI ini. Yang penting sekali ialah kita punya otot dalam badan kita ya. Ini akan bincangkan kemudian ya. Okay, lagi satu adalah waist kita. Waist kita untuk perempuan tidak boleh melebihi daripada 34.5 dan untuk lelaki pun ialah 37.5 ya. So, yang ini ada satu gejala ataupun masalah yang besar untuk orang Malaysia ni, sebab apa yang selama kita buat ialah selalu kita suka keluar untuk cari makan ya. That's why you boleh tengok masalah MCO ni memang Grab Food ataupun delivery ya. Food itu memang bisa cukup bagus kan. Maksud orang Malaysia memang cukup suka makan. Ya. So kadang-kadang pergi ke mall ataupun pergi ke supermarket, mereka akan trolley penuh dengan barang-barang makanan yang itu adalah mungkin senaman untuk orang-orang Malaysia ya. Dan kita pun tidak akan, walaupun kita bergerak dari satu tempat ke tempat lain, kita selalu suka memandu saja ataupun menggunakan kereta. Kita langsung tidak akan menjalan kaki untuk ke tempat-tempat yang berdekatan. Walaupun ambil rumah kita ada di tingkat 2 atau 3, kita pun nak ambil lift. Sebenarnya ini ada menggalakkan kita kurang senaman. So penting sekali kita kalau nak ada ideal weight, kita harus selalu gunakan tenaga kita ya. Ya. So prinsip pengurusan berat badan adalah kita kena faham apa yang kita masuk, kita kena keluar, iaitu calorie in and calorie out. So kebanyakan masalah berlaku ni adalah kebanyakan orang akan masuk iaitu makan, tetapi mereka tak tahu apa yang perlu dikeluar ya. Sebab kita kena tahu berapa karbohidrat, protein, lemak yang kita ambil dan berapa aktiviti yang kita kena guna ya. Ini kita akan bincangkan sekejap lagi tentang dalam kita punya BDEE ya ataupun BMR nanti ya. Okay. So lagi satu yang cukup membahaya kepada penyakit kronik ni bukan adalah body fat saja. Yang lagi dangerous iaitu lagi berbahaya ada visceral fat yang memang tidak akan kebanyakan orang tidak menghirau ataupun tidak peduli apakah visceral fat. Sebenarnya visceral fat dengan body fat adalah dua benda yang berbeza ya. Body fat boleh nampak daripada luaran, iaitu mungkin you gemuk ya. Kamu boleh nampak dia di atas kulit tu, di lapisan bawah kulit saja. Tapi visceral fat lain ya. So kita tengok apa ada visceral fat. So visceral fat itu selalu salah buncit buncit perut So ini ada sebab visceral fat itu akan tutup semua organ-organ kita ya. Organ-organ iaitu jantung kita, hati kita ya, paru-paru kita. Di sini you boleh tengok ya. Ini adalah lapisan visceral fat yang menutupkan semua organ ini. So bermaksud kita fikir sangat benda yang sangat senang saja. So kenapa visceral fat itu berbahaya? Iaitu kalau katakan seorang itu perlu kamu kuat-kuat ya, dia perlu kamu kuat-kuat, boleh kamu bergerak? Dan tidak kan?
So begitu juga dengan organ kita. Kalau waktu dia berfungsi, bermaksud pernafasan ataupun kena organ jantung, kena pam, bila diliputi dengan lemak ataupun lemak ya, dia akan jadi lemak dan tidak kuat lagi. Yang ini akan berbahaya ya. So kita tengok seterusnya. Ini gambar aja. Yang ini you boleh nampak ya. Ini visceral vac yang tutup kita punya usus semua. Yang ini jantung kita kan, jantung yang sihat tanpa lemak tapi jantung dengan visceral fat. Yang begitu juga dengan ini adalah pembedahan ya, orang yang mengandung visceral fat yang begitu tinggi sekali. Di gambar ini boleh nampak kan, bahaya kan, cukup bahaya. Inilah. So boleh kita tengok di sini. You boleh nampak ketinggian dua-dua orang itu adalah lebih kurang sama ya. Tetapi saiz yang berbeza sebab apa? Berbeza ya. Satu 250 pound dengan 120 pound. Iaitu perbezaan dia, dua-dua itu mengandungi, yang ini mengandungi visceral fat yang cukup banyak. Yang ini adalah yang kurang, boleh kata langsung, tak ada visceral fat ya. Itulah perbezaan dia di sini. So, di bawah ni kita tengok satu video ya. Video ini apakah visceral fat ya. Yang ini dia buat pembedahan untuk seorang yang cukup boleh katakan obesity ya. Kita tengok video ni. Those lungs are quite small. Why? Because the heart enlarged, pushed the lungs small, and even more important, the diaphragm was pushed up by all this fat here, the left lung. And here, the left lung. What difference? I love the lung. So such different diaphragm. Okey, nampak? So, memang cukup membahayakan. Tadi dia langsung tidak dapat mencari ya, jantung dia di mana sebab sudah diliputi dengan lemak dalaman tu kan, dah lemak visceral itu. So, macam mana lemak visceral itu terbentuk dalam badan kita ya? Iaitu kita mengambil terlampau banyak ataupun terlalu banyak glukosa, iaitu gula dalam badan kita. Especially kita orang Malaysia ya, ataupun kita memang suka makan karbohidrat. Ya. Sebab kenapa karbohidrat macam nasi ya, roti. Sebab apa? Sebab memang dia adalah sedap kan. Memang sedap. So kebanyakan sarapan kita pagi-pagi kita pun suka makan macam-macam, mungkin nasi lemak ya, orang Malaysia. For Malay ya, for Chinese pun sama juga. Ada orang pagi-pagi suka makan orang Penang ya, nasi banjir ya, nasi kandar. Ya, for Chinese mungkin mereka suka makan hawker food. Yang ini mengandungi karbohidrat yang cukup tinggi. Yang ini akan membawa gula yang terlalu banyak dalam badan kita ya. Nah, di sini you boleh nampak roti yang diproses seperti roti putih atau nasi putih bersama dengan makanan tinggi gula dengan cepat diubah menjadi gula sederhana yang memasuki aliran darah dan memicu pelepasan insulin yang lebih besar dari pankreas. Iaitu dia akan masuk dalam saluran darah kita yang kalau benar ni karbohidrat ataupun tenaga tidak digunakan sepenuh, dia akan store sebagai jadi visceral fat dalam badan ni. Dan lagi pun kalau kita makan makanan karbohidrat yang banyak, kita pun akan rasa lapar lebih cepat berbanding dengan kita ambil protein yang berbanding dengan ambil protein. Kenapa macam itu yang slide kemudian kita akan bincang ni ya. So kita disarankan ya kurangkan pengambilan makanan mengandungi karbohidrat. Bukan tidak boleh mengambil tapi kurangkan ya. So ini ada satu gambar yang di mana proses makanan kita, iaitu boleh nampak makanan kita akan dimasuk dalam perut itu
Dan waktu itu kita punya dinding perut akan keluarkan itu cecair gastrik untuk pencernahan makanan kini. Makanan lain selepas tu dia akan pergi ke hempedu, yang itu yang akan keluar enzim untuk proses kita punya makanan dengan lebih halus ataupun kita menjadi peptide. Then baru dihantar ke usus kecil untuk penyerapan kita punya nutrien, dan apa yang tidak mau akan dibuang melalui usus besar kita. Ini ialah proses pemakanan kita. That's why penting. Kalau proses ini buat dengan bagus sekali, kita akan lebih selamat ya, dan lebih sihat ya. So di sini you boleh nampak perbandingan antara lemak dengan otot. You boleh nampak dua-dua ada 2 kg ya. Tetapi you boleh nampak lemak itu begitu besar sekali ya. Dan otot adalah kecil saja. Itulah boleh nampak kenapa orang yang mempunyai fat, visceral fat atau body fat yang tinggi, dia nampak badan dia cukup besar ya. Sebaliknya orang yang mengenai masa ataupun otot yang yang lebih kuat so dia nampak lebih fit ya. Itu adalah perbezaan dia antara lemak dengan otot lah. So bagi kamu nak lemak atau otot, tapi bagi saya mau otot ya. Saya tambah lemak yang lebihan tu. So ini adalah rating ya, rating ataupun visceral fat rating kita ya. Di mana ini adalah di mana kita beritahu kita ada di keadaan mana. So kalau kita above 15 ya, 15 itu adalah cukup berbahaya. Kalau di antara 10 sampai 14, consider kita adalah membahaya. So kita kena buat sesuatu. Di sini kena increase exercise to reduce for fat to standard level. Yang paling bagus ialah kena kurang dari 9 ya. Bagi pengetahuan kamu, dulu visceral fat saya adalah 14 ya. Saya pun seorang yang suka makan karbo ya, especially nasi banjir ya. Itu adalah hobi saya ya untuk makan. So selepas saya tahu pengurusan weight management itu, saya buat macam-macam lah. Nanti saya kongsi yang kemudian slide itu. Dan visceral fat sekarang sudah turun ke 7 sahaja ya. Itu sangat bagus lah. So yang visceral fat itu yang penting dia akan bawa pertama sekali adalah obesity ya, obesity kepada dia. Dan sebenarnya obesity itu akan membawa risiko yang cukup bahaya kepada kesihatan kita ya. Yang pertama sekali dia akan membawa kepada diabetes ya. Kenapa? Sebab kita sudah pengambilan gula yang berlebihan dalam badan kita ya, yang tidak dapat digunakan. Dia akan store dalam saluran darah kita, dan lama-lama dia akan jadi membawa kepada penyakit diabetes lah. You boleh tengok sebenarnya orang yang dijangkiti diabetes tu, mereka pasti akan menghadapi masalah sakit jantung, ya sakit jantung, dan itu hypertension ataupun tekanan darah tinggi ya. Yang last kali ya, dia akan membawa kepada stroke ya. Kenapa boleh macam tu? Sebab bila kamu ada mempunyai visceral fat yang tinggi, dia akan membuat keradangan ataupun increase human inflammation iaitu keradangan di bahagian organ kita ya, yang bahagian organ kita, yang ini akan membawa orang kata bahaya kepada organ kita ya. Lagipun kalau kita obes, orang yang suka makan ya atau obesity itu, dia pun susah nak kurangkan weight dia. Kita tahu kenapa? Sebab mereka sudah biasa makan banyak. So suddenly ya, kalau mereka kurang makan, mereka akan rasa lapar dengan senang dia, sebab hormon mereka sudah lama build macam tu, sudah dibina macam tu, kena makan banyak. That's why kita bermula, that's why nanti kita akan bincangkan apakah makanan sihat yang kita kena ambil untuk mengurangkan kita menghadapi masalah obesity ini ya. Di sini ni tengok hati dia berlemak. Dan lagi satu, obesity itu pun keyakinan diri rendah ya. Sebab apa? Sebab kita punya overall tak fit ya. Kebanyakan orang yang pasal obesity dia pun not so self confident ya. Yang paling membahaya adalah membawa kematian. So lebih lagi ya, sekarang masalah berlaku COVID-19 ini, kebanyakan orang yang mati itu ya adalah ada sejarah dijangkiti penyakit kronik ya. Ya, memang kita sekarang tak ada vaksin ya. So apa yang kita perlu buat adalah memula dengan pemakanan yang sihat ataupun lifestyle, healthy lifestyle ya. Okay. So di sini
kita akan bincangkan dua benda, iaitu BMR ataupun TDEE ya. Apa itu BMR dan TDEE ya? BMR sebenarnya adalah calorie needed to maintain vital function without change to weight or body mass, iaitu setiap hari tenaga yang kamu perlu untuk kamu hidup ya. Sebab mungkin kita selalu fikir kita hanya bergerak baru perlukan tenaga. Sebenarnya di setiap masa ya, kadang kita memerlukan tenaga, walaupun bernafas, walaupun kita tidur pun perlu kan, perlu walaupun kita tidur kita pun perlu tenaga ya. Sebab ini adalah basic basic kalori yang penting yang untuk kita untuk hidup ya. So apa yang kita makan akan digunakan ya. So next. Okey, di sini kita boleh nampak conclusionnya BMR ni ya bergantung kepada adalah berbeza untuk setiap orang ya. Untuk lelaki dan perempuan BMR dia pun berbeza dan saiz dia pun berbeza, orang yang mengandung pregnancy ya. Dan bagi orang tua juga dia punya BMR berbeza juga. Ini adalah berbeza untuk setiap orang ya. Dan lelaki perempuan di sini boleh nampak. Dan orang yang mempunyai masa ya, mungkin dia perlukan itu BMI yang lebih tinggi. Orang muda selalu pun perlukan especially orang pembesaran, iaitu budak-budak ya, pun perlu. So ini ada bergantung kepada saiz orang itu ya, BMI dia. Okay. So TDEE ya, kita cakap dengan TDEE. TDEE adalah termasuk kita punya BMR dan physical activity dan digestion ya. So kita tengok kebanyakan selalu kita tengok BMR kita inspect ya. Tetapi kadang-kadang feel sebab apa? Kita tak ambil kira kita punya TDEE. TDEE ini termasuk aktiviti harian kita, iaitu termasuk apa yang ini adalah penting untuk seperti slide yang tadi kita bincangkan, iaitu calorie in, calorie out ya. Apa yang kita masuk kita pasti kena keluar ya. Sebab BMR ni kalau apa yang kita masuk tak guna, dia akan store pada lemak dalam badan kita. So dia akan membawa masalah yang besar kepada kita ya. Sebab kita tengok ya. So dan TDEE ni kebanyakan adalah berbeza antara female and male, iaitu perempuan dengan lelaki ya. Kebanyakan lelaki perlukan TDEE yang lebih tinggi berbanding dengan wanita ya. So TDEE ini adalah kita include satu benda yang sangat penting, iaitu exercise ya. So tadi kita cakap tentang BMR saja adalah untuk kita punya penggunaan tenaga dalam badan kita. Tetapi access tu macam mana? Iaitu sebab kalau TDEE ini berbeza adalah bergantung kepada orang yang ada exercise. Katakan macam seorang atlet dia memerlukan TDEE yang lebih tinggi. Sebab kenapa? Sebab dia perlukan tenaga yang lebih banyak. Bagi kita yang orang yang tak ada exercise, mungkin dia kurang ya. So adalah digalakkan untuk kesihatan kita. Macam mana kira kita punya TDEE. Kalau kita hari ini ada buat exercise ya, katakan dalam sehari sampai dalam seminggu, ada dalam 3 hari kita buat exercise, kita ambil kita kira kita punya BMR kali 1.375 ya. Macam orang atlet ataupun heavy exercise satu minggu 7 kali ya, dia boleh kali 1.75. Itu bermaksud kalau kamu ada buat senaman ataupun olahraga setiap hari, kamu memang boleh ambil kalori atau makan banyak. Tetapi untuk kita biasa di orang Malaysia ni kebanyakan kerja di pejabat kan, tangan yang exercise sebab tangan yang main handphone. So kita tidak digalakkan ambil makanan yang terlampau banyak ya, dan digalakkan buat like sekurang-kurang moderate exercise 3 to 5 days per week ya. Okay, lagi satu untuk kesihatan kita kena cut 3 benda yang cukup penting ya, iaitu kita kena kurangkan kita punya gula ya, dan lagi dua adalah kita punya starch, dan kita lagi satu adalah fiber ya.
kita sebab fiber setengah fiber itu susah nak digest ya. So bagi orang yang dia nak kurangkan dia kata dia nak jaga weight management, mereka akan start mereka cut mereka punya karbo ya. So kalau kita cut karbo, dia mungkin akan membawa mudarat kepada kita atau membahayakan kita sebab untuk kita memang kena ambil food piramid kita memang kena ambil protein, karbohidrat, lemak dan itu vitamin dan mineral ya. So, apa yang kita kena ambil? Kita sebenarnya kena ambil bagus punya karbohidrat ya. Bukan bad karbo ya. Di sini you boleh nampak apakah good karbo ya. Karbo sangat penting untuk kita tumbuh besaran ataupun untuk kesihatan kita ya. Good karbo adalah whole grain ya, oatmeal, green vegetable food ya. Dan bad karbo itu adalah yang roti yang kita selalu makan ya. Macam itu apa? Itu kan soft drink ya, soft drink, cookies ya. Saya faham ya. Yang benar ini memang lebih sedap ya berbanding dengan good carbo ni. Good carbo ni memang rasa dia tapi sedap. Tapi sebenarnya benda yang tak sedap adalah memang sangat bagus untuk kita ya. Dan fat juga lemak kita. Ini lemak yang bagus ya. Macam ambil daripada salmon, kita punya avocado ya, nuts ya. Tetapi fat yang tak bagus ini ya, boleh nampak butter ataupun trans fat ya. Kita selalu suka makan kek kan, kek ataupun biskut kan. Sebenarnya benda ni yang kita disarankan kurang ambil sebab kebanyakan benda-benda ini dibuat daripada trans fat ataupun bad punya fat yang tak sesuai untuk badan kita ya. So saat ini you boleh tengok ya, kenapa kita tidak digalakkan untuk ambil gula yang terlalu tinggi ya. Di sini you tengok kalau ambil gula yang terlalu tinggi, dia akan spike you punya body naik iaitu sebab gula tinggi itu akan membawa lemah ya yang banyak dan badan you akan naik. So kalau kamu stable iaitu ambil moderate ya gula dia, kamu body akan dijaga, akan protect kita punya body ya, body release fat, protect lean muscle ya, eliminate carving and increase energy ya, dia membawa energi yang cukup untuk kita. Tetapi ada orang juga dia kata, oh sekarang saya nak jaga badan, weight management, saya kurangkan makanan, so saya tak mau makan, saya skip meal. Tapi bila dia skip meal, dia punya blood sugar akan drop. Bila dia blood sugar drop, bermaksud dia jatuh, dia perlu badan perlu BMI itu perlu tenaga kan. So mana dia nak ambil tenaga itu, dia akan ambil masa kamu ya. So waktu itu you nampak orang itu masa lagi kurang, lagi gula dia, dan dia akan lagi senang cepat naik badan dia. So last kali masa kurang tapi badan naik lagi cepat ya. So sebenarnya kita kena pilih makanan yang cepat ya. Yang penting sekali apa yang kita buat ialah increase kita punya cell energy kita, iaitu kita punya sel kita ya. Di sini you tengok sel kita di sini ada satu mitokondria. Sebenarnya ini adalah satu yang sangat penting. Dia macam kereta punya bateri ya, yang cukup penting. Dan sebenarnya mitokondria ni umur kita kalau kita mencapai lebih kurang umur 20-an ya, 22 ke atas, kita punya mitokondria atau kita energi akan semakin berkurangan ya. That's why kenapa suddenly kadang-kadang kita kena ambil macam Q10 untuk penambahan kita punya kekuatan dalam sel gitu. Dan kekuatan sel ni bukan saja melalui Q10 tapi boleh melalui pemakanan yang sihat, iaitu suplemen yang nanti saya akan bincangkan nanti ya. So lagi satu ialah ada orang yang cuba ya untuk weight management, mereka akan pilih diet kilat ya. Diet kilat ni sebenarnya mereka ada cukup membahaya ya. So mereka akan ambil akan rasa lebih cepat letih ataupun cepat marah sebab mereka membuat pemilihan makanan ya. Sebenarnya kalau diet kilat sebenarnya dia akan patah balik ya. Bila mereka stop buat ini ya. Lagi satu mereka ambil pil pelangsing ya. Pelangsing iaitu untuk mempercepatkan dia punya orang kata macam mana? Dia punya kadar BMI itu. Dan ada orang buat penyutan lemak juga. Tapi yang ini body you akan jadi tak cantik bila kamu buat. Last kali adalah pergi ke pusat pelangsiran yang ini mereka ambil PP ataupun buat mungkin ini akan boleh nampak berkesan dalam permulaan dia. Tetapi last kali dia akan patah balik sebelum dibuka
kemungkinan lebih teruk daripada sebelum itu ya. So apa yang kita harus buat ialah penting ya. Di sini kita boleh nampak kan, kita punya body mental rate dengan kalori. Yang itu yang tadi yang apa yang kita patut buat untuk weight management ini ya. Kita tengok di sini. So ini adalah kita punya kalori intake ya. Ini adalah body metabolic rate, body metabolic. So yang ini bila mereka kurangkan makanan, okay. So lama-lama bila dia tak ambil makanan, you punya of course you tidak perlu begitu banyak tenaga. So you punya body BMR akan turun. So bila akan turun, bila kamu makan makanan balik pun, so BMR turun, dia tak akan naik balik. So waktu itu kamu akan jadi gemuk balik. Itu ada penting, bahaya. Untuk macam tadi yang kata kita buat yang itu slimming program di pusat slimming ya. Yang ada orang sudah ambil drugs iaitu ambil ubat ya. Di sini boleh nampak bila ambil ubat untuk cepat mempercepatkan dia punya BMR ya. So mungkin badan itu dia punya metabolic dia akan naik. Makanan kurang tapi metabolic naik. Tapi lama-lama bila dia stop ubat ni, dia pemakanan dia ambil balik tapi BMR dia akan stagnan di situ lah. Itu yang juga satu bahaya. Dan last kali kita tengok kita punya body key ya, yang ambil body key ya. Body key kita ada food supplement kita, iaitu minimum replacement. Di sini you boleh nampak kita memang replacement ini. Bila kita kurang, walaupun dia kurangkan kita punya pemakanan, tidak ambil good karbohidrat ya, iaitu pilih makanan yang tepat. Lama kelamaan kita punya BMR akan meningkat juga. That's why kita akan jadi lebih sihat dan lebih fit. Itu adalah perbezaannya kenapa kita ambil body key berbanding dengan lain-lain punya orang kata tindakan yang lain ya. Dan lagi satu, pendemin ini ya memang disorkan oleh doktor ya. Yang ini ada satu ubat ya, ataupun drug yang dikhaskan untuk orang yang nak buat slimming. Walaupun dia ada sorkan doktor, tapi mungkin ada kesan negatif juga sebab orang yang ambil ubat ini lama kelamaan mungkin akan berlaku seperti apa yang saya cakap, dia punya BMR tak akan naik balik. Itu yang cukup membahayakan kepada kita ya. So sebenarnya apa yang kita perlu buat adalah kita kena faham macam mana kita nak maintain kita metabolic yang sihat, iaitu kita kena tahu, kita kena faham apakah BMR kita dengan pengambilan nutrition yang sihat ya. Itu. So untuk pengambilan nutrition yang sihat, kita kena faham essential nutrient kita, iaitu di bahagian makro dan mikro ya. Makro adalah bermaksud kita punya protein, karbohidrat dan lemak. Mikro adalah kita punya vitamin dengan mineral ya. Sebab badan kita memang kena perlu semua benda suplemen ini, iaitu bukan suplemen, iaitu vitamin ini ya, A sampai Z ini yang kita perlu untuk badan kita. Sebab setiap benda yang kita perlu itu akan digunakan oleh badan kita untuk menjaga ya organ-organ ataupun kesihatan kita setiap hari ya. So tindakan yang saya selalu ambil untuk menjaga kesihatan macam mana adalah kita ambil body care program ataupun di sini ya. Okey. Kita kena faham yang penting sekali jenis diet ataupun tabiat makanan ya. Apa yang kita makan. Iaitu apa yang kita makan dan apa yang kita kena keluarkan. Sebab sedikit perubahan yang kecil dalam diet ini boleh membawa pulangan yang sangat besar ya. Sebab you tengok di sini satu contoh, ini adalah soft drink ya. Ya. So sebenarnya soft drink ini satu tin ya, minuman berkarbonat itu mengandung 140 kalori. Sebenarnya minum ini pun tak kenyang sangat kan. Tapi untuk satu minggu kamu kalau setiap hari kamu ambil, kamu sudah dapat 980 kalori. Tapi kalau kamu minum untuk sebulan, berapa? Sudah 4,200 kalori. Bermaksud berapa yang kata senama yang kamu perlu buat ya. Di sini boleh nampak bermaksud setahun kamu akan tambah 6.5 kg per year. So untuk buangkan yang ini 140, kita kena berjalan lebih kurang dalam sejam ya untuk kalori. So yang penting sekali tadi ya cakap yang kita kena tahu
kita punya BMI, iaitu kadar pembakaran tenaga atau kalori ketika yang anda sedang berehat, itu yang kita kena buat. So di sini kita kena meningkatkan metabolisme asas kita, iaitu kita kena meningkatkan otot kita ya. Bila kamu meningkatkan otot kita, kamu akan kurangkan jisim lemak. Meningkatkan jisim otot kamu memang dia akan mengurangkan jisim lemak kita. So apa yang kita untuk meningkatkan kita metabolisme, iaitu nombor satu adalah untuk kita harus banyakkan senaman ya, exercise. Dan kita kena tukarkan kita punya diet, iaitu ambil karbohidrat yang rendah ataupun lemak yang rendah. Yang memang seperti tadi saya cakap, yang benar-benar yang rasa tak sedap ya. Sedap itu ada membawa mudarat kepada kita ya. Dan makan tepat dengan waktu ya. Sebab kebanyakan orang kadang-kadang mereka nak jaga badan mereka ataupun management mereka akan skip sarapan pagi ya. Sebenarnya sangat berbahaya kalau kita skip sarapan pagi kita. Sebab sarapan pagi itu adalah untuk memberi tenaga ataupun memberi energi kepada kita pada waktu. Sebab selepas semalam kita rehat dan badan kita perlu makanan yang sihat untuk pagi kita untuk sambung sambung hari yang baru kan. So kebanyakan orang akan skip sarapan pagi, tetapi tengah hari waktu makan, even nampak nasi dia cukup banyak ya. Yang ini ada cukup membahaya kepada kita ya. Dan mungkin di waktu petang dia akan mengambil terlebih banyak makanan sebab waktu pagi dia skip, dia akan rasa terlampau lapar. Dan yang kedua itu adalah kita punya kawalan porsi, iaitu portion kita lah. Kita cuba ambil pinggan atau mangkuk yang lebih kecil ya. Sebab yang boleh nampak, makanan kamu banyak hari. Kalau kamu ambil terlampau besar pinggan, kamu akan ambil lebih banyak makanan dari kita. So kita kena kawalan kita porsi makanan kita ya. Dan diet yang seimbang ya. Kita kena pilih diet yang betul ya. Dan jangan langkau sajian ya. Kalau kita langkah sajian, berat kita akan lagi meningkat sebab kita akan makan lebihan bila kita rasa terlalu lapar ya. To skip the meal. Lebih-lebih lagi ya, waktu mungkin MCO ni sekarang tidak ya, tapi bila mungkin ada juga nanti dalam pemberian MCO orang suka akan pergi makan buffet kan. Biasa orang makan buffet akan makan banyak tetapi sebelum ambil makanan, fikir dulu mengapa kamu nak perlukan makanan begitu banyak. Kadang-kadang bazir saja makanan diambil minta makan habis kan. So yang penting sekali waktu makan ya, concentrate makan sahaja. So biasa orang makan dia akan tengok TV ataupun akan main handphone. Sebab kalau kita buat sesuatu, ini akan membawa hormon kita akan reaction hormon kita. Makanan tidak akan orang kata proses pemakanan penjahat dia akan buat dengan sepenuhnya. Itu sangat berbahaya juga ya. So pilihan makanan ya. Apa yang paling penting ialah tadi saya cakap kita kena tinggikan jisim otot kita ya. So adalah satu adalah kita kena ambil protein ya. Protein kita ambil all protein kita, iaitu kita punya neutral protein ya. Sebab protein kita mengandungi 9 asid amino yang tidak boleh dihasilkan oleh tubuh badan kita ya. Yang ini memang susah nak didapat di luar makanan itu, ialah melalui makanan saja. So di mana ada mempunyai protein yang tinggi ialah telur, ikan ya, daging ya, semua. Yang ini memakan protein yang tinggi. Tetapi berapa banyak kita ambil protein setiap hari? Adakah kita makan seekor ikan? Saya rasa tak kan. Berapa banyak telur kita ambil? So yang penting sekali kita kena ambil protein ya. So kita boleh ambil protein sebagai sarapan pagi kita ataupun selepas senaman kita ya. Dan protein kita itu adalah PDCASS1 ya. Yang skor ini sangat penting, iaitu dia akan diserap oleh badan kita, iaitu untuk sel kita. Macam tadi saya cakap kan, kita memang sel kena kuat, iaitu kalau sel kita kuat dan kita akan lebih sihat dan dia senang diserap. Dan ini memasuk 80% protein kita adalah penuh dengan protein ya. Di luar kebanyakan orang boleh makan dia ambil protein, tapi dia bukan tidak dapat ini PDCASS nombor 1 ya. Ini adalah ini di belakang protein dia boleh nampak sebab badan kita perlu 22 jenis protein ya. Ini protein ni adalah antara 13 sampai 9 ya. 9 yang tadi ini kan.
dan 13 tu boleh dibuat oleh badan kita sendiri. So kalau kita kurangkan 13 ni, kita pun tak akan kurangkan 9 ni, kita pun tak akan buat 13 yang protein yang lain ya. Iaitu amino acid yang lain. Sebab di sini you tengok, kalau kita ambil protein yang cukup, dia akan menurunkan berat badan atau lemak dan dia akan juga mengurangkan jisim otot kerja ya. So dia akan memperbaiki dan memegarkan otot dan sel kita ya. Yang penting sekali protein akan membantu kita rasa kenyang ya. Bila kita rasa kenyang, so kamu tidak akan ambil kalori yang lebihan, especially waktu pagi ya. Waktu pagi tidak digalakkan ambil kalori lain yang tidak bagus ya. Saya sarankan setiap pagi adalah 3 skop protein dengan body key kita. Itu adalah sarapan pagi saya ya, setiap hari. Yaitu minuman kocap penggantian saji body key ya. Iaitu kita punya body key ya. Sebab body key kita mengandungi 25 jenis vitamin atau mineral ya yang penting untuk badan kita. Yang seperti tadi saya katakan saya sharekan yang vitamin itu yang perlu digunakan oleh badan kita dalam setiap organ kita. So dia mengandungi 5 atau 6 gram ya serat ya ataupun fiber yang boleh membuat kita rasa lebih kenyang dan lebih lama ya. Sebab kalau kita makan protein bermaksud gula itu dia akan lambat masuk dalam saluran darah kita ya. That's why kita tak akan rasa cepat sangat kenyang ataupun cepat sangat lapar. Berbanding dengan kalau kita ambil karbohidrat yang tinggi, kita selalu makan kenyang dia sangat cepat. Tetapi saat kita selalu lapar. Sebab apa? Sebab sangat cepat dia masuk dalam saluran kita. Lain lagi pun kita ambil kalau karbo yang lebihan itu, kita selalu akan rasa letih. Kita rasa setiap kali waktu tengah hari kan, selepas lunch kita rasa mengantuk kan. So apa? Mungkin kita check balik. Apakah salah itu lunch kita, apakah lunch yang kita ambil iaitu mungkin nasi yang lebihan ya, yang memang karbo yang lebih tinggi berbanding dengan ambil protein yang cukup ya. Ini ada beberapa contoh sarapan pagi saya ya. Ini saya blend dengan dragon fruit, berry dengan pisang ya, iaitu body kita ya dengan fruit. Ini memang adalah sarapan pagi yang disyorkan ataupun yang lebih sihat ya. Di samping itu kita perlukan multivitamin juga ya. Ini adalah sangat penting ya, multivitamin iaitu kita punya double X ya. Double X kita mempunyai 12 vitamin, 9 mineral dan 17 vitamin, 9 mineral yang penting ya. Dan 17 sumber itu ada datang daripada kita punya itu buah-buahan ataupun sayur-sayuran. Sebab memang kita tidak akan dapat begitu banyak 40 jenis multivitamin dalam sehari ya. Tak mungkin kita ambil dalam serentak 5 jenis color ya, iaitu warna yang berlainan sekali, dan perlu juga 5 jenis lagi ya dalam masa yang sama. Sebab setiap jenis warna itu membawa kesihatan yang berlainan. Putih untuk tulang, hijau untuk sel kita, ungu untuk otak dan merah untuk hati ya, dan kuning untuk mata. That's why di sini you nampak mineral itu sangat penting untuk setiap organ kita ya. Dan juga yang penting sekali kita kena ambil serat yang tinggi ya, makanan serat yang tinggi ya. Sebab serat yang tinggi itu dia boleh orang kata membuat anda lebih rasa kenyang dan boleh tahan lama, tak akan cepat rasa lapar cepat. Dan pilihan kita boleh guna kita menyuplai fiber blend ya. Sebab dia mengandungi serat laut dan tidak daripada 13 jenis sumber semula jadi dan mempunyai FOS yang menyokong kesihatan usus kita. Yang penting untuk usus kita daripada mengelakkan kita daripada sembelit ya. Okey. Lagi satu. Sebab kadang-kadang kita takut kita ambil diet iaitu terlebih ambil karbo. Kita boleh ambil CB plus sebelum kita ambil sarapan kita ya. Iaitu sebelum makan tengah hari kita boleh ambil sebiji ataupun tambah 3 biji CB plus ya. Sebab ini dia akan membantu meningkat pencernahan kalori intake sebanyak 500 kalori ya.
So kalau kita ambil CB plus ya, ini akan untuk mengurangkan kita daripada ambil karbohidrat yang berlebihan ya. Dan lagi satu adalah untuk mengelakkan kita terlampau ambil daripada sorry ya, saya minum air. Sebab kebanyakan orang yang ada obesiti kan, dia memang akan menghadapi kolesterol yang tinggi ya. Sebab dia memang akan menyerap lemak yang lebihan. So kita boleh ambil CBH balance sebagai suplemen ya. Sebab di antara ini dia boleh penurunan asid ya, empedu dalam hati. Dan ini akan mengikatkan kolesterol kita ya. Dia akan mengurangkan kolesterol lebihan masuk dalam aliran darah kita. Ini sangat penting ya untuk orang-orang yang ada kolesterol tinggi. Sebab tadi saya sudah cakap, bila orang ada kolesterol kebanyakan mesti ada hypertension. Lepas itu mesti sakit jantung dengan stroke ya. Di samping itu kita boleh ambil vitamin C ya. Especially vitamin C untuk orang yang ada kolesterol tinggi ya, untuk dia akan menelakkan saluran kita lebih menjadikan saluran darah kita lebih kenyang ya. Sebab kebanyakan orang yang ada kolesterol tinggi, dia punya saluran sudah akan jadi menghadapi keladangan dan sangat senang dipecah ya. Bila pecah dia mungkin akan kena stop especially waktu ni COVID masa kita kena membuatkan antibody kita ya. Daripada satu cara sebelum kita ada vaksin ini, dia boleh mencegah keladangan juga, dan juga untuk meninggikan ataupun kita punya BMI ya, ataupun untuk pencernaan karbohidrat, kita harus ambil natural B complex ya. Sebab B complex tu pun akan menstabilkan hormon kita ya. Dan dia cepat membantu memecah lemak ya, memecah lemak, dan kita dan maksud apa yang kita makan tu dengan senang dia dicernahkan, dengan cepat dicernahkan kepada tenaga ya. Dan juga lecithin E ya. Lecithin E merupakan satu pengemulsi lemak ya. Dia akan mencegah stroke juga ya. Dan dia ada menambahkan keimunan orang tua juga. Yang penting sekali ya, tadi saya cakap yang ada orang obesity last sekali ya, dia akan senang mengenakan dementia ya. Dementia bila dia tua, dia tua nanti dia akan menghadapi penyakit dementia lagi ya. Selain daripada pengambilan suplemen, lagi satu adalah kita kena mengambil tidur ataupun rehat ya yang cukup ya. Sekurang-kurang setiap hari kita kena rehat sekurang-kurang 7 sampai 8 jam ya. Itu sebab badan kita perlukan rehat ya, untuk perlukan rehat ya yang mencukupi ya untuk hari keesokan dia. Dan tidur juga kena ada kualiti ya. Kebanyakan orang tidur tak kena ya. Kalau kita tidur tak ada kualiti, so keesokan kita akan rasa sangat letih, especially bantal kita ya, ataupun di klinik bilik kita. Yang bagus sekali ialah kalau bilik kita dipasang dengan atmosfer sky ya. Ini lagi bagus lah. Dan tekanan juga adalah membawa ada satu orang kata punca kepada menjejas kesihatan kita ya. Kebanyakan especially sekarang ya, COVID ini kebanyakan tekanan orang lagi tinggi ya. Mungkin ada orang kehilangan kerja ataupun gaji dipotong ya. Mereka rasa begitu sedih ya. So stres akan membawa punca yang utama yang tak sihat kepada kita ya. Dan apa yang kita boleh buat adalah buat senaman lah ya. Amalkan senaman yang sihat ataupun sosial aktiviti yang sihat ya. Dan pemikiran kita sangat penting. Kita sentiasa kena fikir kita boleh ya. Kalau kita ada negative thinking, of course kita akan rasa lemah lagi dalam badan kita ya. Especially sebagai MBABO, kita sentiasa kita boleh kan. Okey. Dan lagi satu adalah cara
senaman ya. Kita boleh tengok di sini ya. Okey. Senaman kita harus membuat senaman ya selama 30 minit setiap hari ya. Senaman itu boleh dibahagi kepada cardio exercise ya ataupun resistance exercise. Sebab setiap senaman itu akan membawa kesan yang berlainan kepada kita ya. Especially kalau kita buat cardio exercise, dia akan burn fat kita. Dan kalau kita buat workout ataupun gym, HIIT exercise akan membina otot kita. Kalau kita ada otot yang sihat, kita memang tidak akan ada lemak yang lebihan. Kamu tengok ini yang penting. Kalau kita ada otot yang lebih, yang cukup kuat, kita tak senang akan jadi gemuk ya. Last sekali, saya akan bincangkan kenapa kita pilih Nutrilite ya. Ini ada beberapa sebab ya, kenapa kita nak pilih Nutrilite ya. Sebab mungkin you akan tanya, so begitu banyak suplemen saya kenapa kena ambil Nutrilite? Sebab Nutrilite mempunyai ladang kita sendiri yang proses buat produk kita. Kita mempunyai 3 ladang yang besar di Mexico dan Brazil dan Amerika Syarikat US. Dan nombor 2, kita menggunakan teknik peladangan yang kaedah biologi ya, sebab kita akan buat dengan tanah kita atau kita akan masukkan nitrogen ke dalam tanah yang ini tidak akan dibuat oleh petani biasa ya. Ini adalah teknologi yang cukup tinggi ya. So yang penting itu nitrogen itu akan menambahkan nutrien dalam tanah kita ya. Dan air pun adalah dibawa di bawah tanah ya. Dan kebanyakan kita nampak kalau untuk petani yang biasa mereka akan ambil mana? Air pipe kan. Tetapi air pipe sebenarnya akan membawa mungkin ada mineral tetapi mungkin kesan-kesan kimia ya yang lain. Tapi kita ambil dari bawah tanah ya. Dan kita akan belah kambing biri-biri ya. Sebab buangan buangan kambing biri-biri itu mungkin akan dijadi sebagai pajak untuk Nutrilite Farm ya. Dan juga kita akan kita adakan penambahan nutrien organik dalam tanah melalui cacing tanah ya. Cacing tanah itu ambil daripada Egypt yang dia cacing itu special ya. Sebab setiap cacing itu ada akan menyembuhkan tanah-tanah Nutrilite ini, iaitu Nutrilite Farm itu. Itu adalah satu benda ialah kita akan belah ya, macam ladybird, burung helang, burung hantu. Yang itu adalah untuk melindungi tanaman Nutrilite itu daripada serangga atau burung ya. Sebab kalau kita masuk racun, dia memang tidak akan berbahaya kepada tanaman kita kan. So kita ambil pemeliharaan binatang itu akan menjaga ekosistem kita. Dan lagi satu, itu adalah sangat penting ya. Kita tengok dalam Nutrilite Farm kita, ladang yang selepas dituai ya, selepas penamaan, pemetihan, dia akan ladang itu 3 sampai 4 tahun ya dibiar kosong selama 3 sampai 4 tahun. Ini untuk apa? Sebab untuk memulihkan tanah itu jadi subur ya. Tetapi ini mungkin tidak akan dibuat untuk petani-petani yang di luar. Mereka 3 sampai 4 tahun tanah ini mungkin mereka akan melahirkan kerugian yang besar ya. Lagi satu adalah mereka Nutrilite Farm akan ditutup dengan pelapis plastik ya. Benda ini bila disinar oleh sinaran matahari dia akan jadi kompos, yang ini merupakan satu baja yang penting untuk tanaman ladang Nutrilite ini. Dan kita punya buah-buah ataupun kita punya hasil, mereka akan dipetik ya, dipetik pada peringkat yang cukup berkhasiat, iaitu bukan yang kurang masak, yang pun terlalu masak, yang memang di waktu yang cukup berkhasiat, yang kita punya tanaman akan diambil ya. Iaitu perkataan Nutrilite. Apa yang kita ambil Nutrilite hari ini semua adalah ekstrak daripada tumbuh-tumbuhan, especially macam kita punya double X ya. Dia memang mengandungi nutrien yang cukup pekat ya. Sebab ini dia mengandungi semua nutrien ya. Yang tadi saya sarankan tadi itu iaitu mengandung 5 jenis color ya tumbuh-tumbuhan.
Itu yang cukup penting. Di sini boleh nampak perbezaan dia. Kenapa Nutrilite berbanding dengan luar dengan lain punya suplemen ya. Di sini dia tengok kita punya suplemen ataupun Nutrilite kita membawa kesan yang lebih efektif berbanding dengan lain. Natural dengan sintetik. Di sini lihat untuk natural kita akan tahan lebih lama dan dia akan memberi kesan yang lebih bagus. Sebab kenapa? Sebab natural kita mengandungi phytonutrient yang mungkin tidak akan dapat daripada sintetik ya. Dan kita melupakan Nutrilite merupakan satu syarikat pertama ya. Pertama buat multivitamin di dunia. Kita sudah mempunyai 85 tahun dalam industri suplemen ini ya. Dan semua produk itu dibuat tanpa ada pewarna ataupun perisa, tiruan dan bahan pengawet ya. Semua adalah natural. Dan kita mempunyai saintis sendiri ya untuk mengaji untuk ini research and development ya untuk membuat produk kita. Dan semua produk ini ada di patented ya yang tidak akan dikopi oleh sesiapa sahaja. Dan semua benda ini adalah standard ya, iaitu kandungan setiap biji dalam kita punya Nutrilite adalah sama. Tak mungkin dia ada berbeza berbanding dengan luar. Mungkin setiap tablet itu dia punya kandungan nutrien berbeza, tetapi apa yang kita dapat ada standard ya semua. Last sekali kita ada scientific advisory board, iaitu kita ada sendiri punya health institute ya, diketuai oleh Dr. Sam Lambok. Dan di sini boleh nampak semua ini ada datang daripada setiap negara yang berasingan ya, sebagai saintis dalam kita punya health institute untuk membuat development untuk suplemen untuk kita semua ya. That's why Nutrilite adalah satu kita dikatakan the only global vitamin mineral brand to grow, harvest and process plant on our own certified organic farm ya. The only one. Kita ada satu farm yang only dapat organic certificate berbanding dengan lain-lain. That's why kita memang sangat bertuah. Kita memang dapat suplemen yang cukup bagus sekali ya. Di sini kita boleh tengok satu video untuk Nutrilite farm kita. So it's a very good marriage between me and life. My name is Amit Chandra. I'm a phytochemist at Nutrilite. In Nutrilite, we are very particular about consistency in growing, analyzing, and delivering raw materials of our products. Right from seed to the supplement stage. If you don't have the right seed, you don't have the right amount of phytonutrients. Each product has its own phytochemical. If we do not pay attention to the food, it will not be the product that we want. Once we reach the reading of those phytonutrients, we have to harvest them, and then we process them well and process that Nutrilite is fermentation. Lot of people ensure we maintain the quality of the supplement stage. We are not scientists to understand those phytochemicals and it's the quality of the phytonutrients. We control the process starting from starting with supplement. It's a very good combination of nature and science. That's why we call it nature versus science.
sangat bertuah kita dapat Nutrilite yang the best of nature, the best of science. So sebab Nutrilite saya jadi lebih sihat lah. Kalau tanpa Nutrilite saya rasa hari ini saya tak akan sihat macam tu ya. So saya berharap perkongsian saya bermanfaat kepada kamu semua dan sarankan kamu ambil Nutrilite selalu ya. Bukan selalu, setiap hari. Ya, sabar hari untuk Nutrilite dan buat senaman setiap hari. So perkongsian malam ni saya sampai sini, saya kembali kepada MC ya. Terima kasih.